Jangan ke kedai kerajaan, kepimpinan-kepimpinan setempat, pengusir-pengusir belia. Nasib dia tak minta motor. Dalam ucapan saya untuk belia tadi, saya sebutlah tentang ya, kebangkrutan individu tu memang adalah AKPK. Tapi kalau kita tengok ucapan belanjawan yang Mak Bomat dari Menteri, yang Mak Bomat telah sebut tentang peluang kedua untuk syarikat. Dan dalam ucapan saya, saya tahu bahawa dalam kawasan saya sendiri, banyak generasi muda kadang-kadang dia banyak terlibat dalam perniagaan sendiri. Jadi kita nak supaya adanya satu segmen supaya peluang kedua ni diberi kepada syarikat-syarikat kecil yang ataupun syarikat besar yang berhadapan dengan masalah kewangan. Saya banyak dengar cerita antara cabaran utama yang lepas COVID, dia ada snowball effect kepada kemampuan ekonomi, kemampuan kewangan. Tapi utang bank tu, saya masih ingat masa COVID, dia tak payah bayar on time, tapi dia boleh drag pada masa tertentu. Tapi kalau bayar drag masa tertentu, disebabkan COVID business tak masuk, jadi benda ni snowball effect. Itu sebabnya dalam baru-baru ni saya di parlimen, saya ada mesyuarat dengan beberapa agensi dan juga dengan mesyuarat dengan apa ni, jabatan insolvensi yang di bawah kawalan saya. Memang akan menjadi inisiatif jabatan insolvensi di bawah bahagian haluan undang-undang untuk segmen tahun 2025 fokus kepada peluang kedua untuk syarikat-syarikat. Sebab aspirasi peluang kedua ni selain daripada strategi white knight ni, maknanya adanya yang rescue pada mana-mana pihak yang minat nak menyelamatkan syarikat ni, ataupun tengok bagaimana kita dapat mewujudkan pendekatan yang lebih baru ataupun kreatif. Jadi untuk kick off this program, untuk memulakan, saya telah mengarahkan diwujudkan satu convention bersama dengan semua agensi terlibat, dengan beberapa libat urus stakeholders, supaya kita dapat membuatkan satu convention antara kebangsaan dan kemudian lepas di peringkat nasional tu, kita akan buat di peringkat negeri-negeri. Saya tak tahu di aspek undang-undang sama ada kita nak melihat kepada pindaan undang-undang untuk membantu ataupun lebih kepada struktur. Tetapi Jabatan Insolvensi dalam AKPK untuk individu, dia adalah agensi untuk bantu kredit individu. Jadi sebelum dia diletakkan pada jalan ke bankruptan, dia ada peluang kedua. Itu di bawah AKPK. Jadi sekarang ni syarikat-syarikat dalam negara kita, kadang-kadang bila dia sendiri sebagai satu syarikat, pertama cabaran dia, dia nak mengendalikan creditors. Syarikat ni dia beza dengan individu. Individu ni nak bincang dengan dia senang, dia one on one. Tapi syarikat ni, because it's a company entity, pendekatan dia berlainan. Keduanya ialah aset-aset syarikat kadang-kadang lebih berharga daripada hutang kepada creditors. Tapi disebabkan tidak kemampuan, it will also ada effect kepada nilai aset. Dan akhir sekali, ramai yang bekerja di bawah syarikat tu pun kita mesti tengok. Sebab kalau syarikat tu bungkus, dia akan effect kepada mereka yang bekerja di bawah payung syarikat tersebut. Jadi it's not just one company affected, individu tu dia satu orang je. Tapi syarikat ni, kesan dia pun dia banyak. Itu sebabnya kita kena buat satu convention dengan agensi yang bertanggungjawab, agensi-agensi terlibat dan juga libat urus lah. Sebab ini perlu kita pantau. Mungkin penstrukturan semula pada syarikat. Saya pun lebih tengok yang berlaku banyak ni ialah syarikat-syarikat yang kecil. Saya tak tahu jumlah dia, tapi saya dimaklumkan oleh Jabatan Insolvensi jumlah agak tinggi. Banyak proses untuk winding up. Berbeza dengan Amerika Syarikat, dia ada self-winding up system, panggil chapter 11 dan chapter 13. Maknanya syarikat tu boleh cuba ketuk pintu untuk minta bantuan. So dia panggil chapter 11, chapter 13. Kita tak ada sistem tu. Kita ni bank, creditors dengan syarikat. Jadi macam mana? Syarikat tu on their own memang susah nak selesai. Itu sebab yang Mak Bomat dan Menteri Kewangan telah memberikan dalam ucapan belanjawan tentang dasar peluang kedua lah untuk syarikat-syarikat. Okay, tu je lah. Untuk maybe apa, tak ada figure, tapi maybe ada target tak, Tok, nak selamatkan untuk first phase berapa? Saya rasa bagi banker bankruptan pada tahun lepas, kita dah release berapa ratus ribu. So for syarikat ni, peluang kedua ni, saya lebih lihat kepada pre dengan post insolvency lah. Sebelum dia di bankruptkan, winding up, dengan selepas. So dia ada dua segmen. Maknanya, tapi sekarang ni pada tahun 2025 kita kena buatkan perbualan kepada syarikat lah. Sebab kalau kita tengok secara rambang,
banyak syarikat-syarikat di luar sana memang berhadapan dengan masalah kemampuan untuk bayar balik.